pihak polis menghadapi sedikit kesulitan untuk menyempurnakan sapina terhadap tiga saksi utama, iaitu dua lelaki warga negara India dan satu lelaki Melayu warga tempatan kerana tidak dapat dikesan atau tidak dapat dihubungi. Sehubungan itu, pihak polis meminta pihak media untuk membuat bahan melalui media dan juga orang ramai jika terkesan bolehlah menghubungi, sekiranya mempunyai maklumat bolehlah menghubungi pegawai penyiasat DSP Agilan anak lelaki Iswaran di bahagian siasatan jenayah Ibu Pihak Polis Daerah Gombak di talian 0361262222 ataupun 0195230801.